Hello guys, hari kita kembali ke channel Kisha. Channel Kisha ni first time saya buat video 2 kali. Sebab tu saya ada buat cara main slime. So hari ni saya akan buat cara mewarnakan slime. Contohnya satu, warna pink. Kalau kita bosan sangat dengan slime, belilah slime apa. Kalau kita bosan dengan slime tu, kita boleh tukar warna. Tak kisah pekat atau cahaya atau terang. Atau so ni contoh dia, contoh. Ni contoh. Yang ni saya ambil slime ni, saya terus letak ni warna, saya letak marker warna merah. So yang kita perlukan bahan adalah slime, tak kisah warna apa. Saya beli yang pink, pink macam bosan. So kejap saya ambil saya jap. Dan Crayola. Jadi kita perlukan Crayola punya marker. Lepas tu saya buka ni. Saya tekan. Okey, ni dia. Slime kita warna pink. Sikit saja. Okey, so ni dia slime warna pink kita. So sekarang saya nak warna. Okey, saya nak warna ungu. Warna ungu, Crayola warna ungu. So jom kita buat. Tak boleh tinggikan lagi ke? Sekejap guys. Okay, sekejap. Okay. Saya akan tinggikan sikit ni. Sekejap guys. Oops, sorry. Tak tinggal lagi. Kejap. Tahu guys, kejap. Okey, kejap. Okey. Nampak lagi lah, kejap. Boleh lah. So, sekarang saya ada ni, slime ni dengan marker warna purple. Sekarang kita perlu buat guys tu. Apa tak? Banyak tak sentuh. Mana dia? Tak. Kita letak je banyak sampai jadi macam warna, sampai nampak warna purple, warna ungu tu keluar. Dia dah siap dah, cuma sikit-sikit. Okey, dia letak warna. Okay, saya dah siap dah nunggu. Saya lagi satu warna kuat. Dah jadi warna ungu. So kita ada warna merah dan warna ungu. Tak ada merah ungu campur. Alamak, saya betul campur. Kita ada merah, kita ada ungu. Selain kita ada merah dan ungu. Tak tepi dulu. So nak tutup nak tutup tak? Simpan. So, ni slime kedua kita nak buat. So kita ambil dari sini, dalam sikit je, tak boleh sangat. Sekarang saya pilih warna. So dia saya pilih warna biru. Crayola warna biru. Kita cuma perlu buatlah sama macam tadi. Letak je. So saya buat kat sini, tak nampak sikit. Yang merah dengan ungu kita buat. Yang biru kita buat. Okey. Kita buat lagi. Tengah buat ni. Kita tunggu sikit je sebab susah nak buat macam tu. Cepat. Saya kena buat ni cepat sebab saya banyak kecil lagi. Nak kena buat. Nampak sifu lah apalah. Okay, so ni pun dia. Bila kita buat tu dah banyak. Tu kita rasa macam kita buat siap dah banyak dah dia. Tapi kita rasa macam lagi tak rata. Kita cuma perlu main. Contoh macam ni. Tu jadi dah. Okay. So ni yang last.
kalau nak main banyak-banyak kan. Besar ni kecil je. Tengok ni contoh. Cantik. Merah, ungu, biru. Sekarang saya nak guna warna mesti dulu. Hijau. Saya cukup buat sama macam saya tunjuk tadi. Saya malas nak tunjuk dah. Tak kena. Kita buat je. Asalkan ada warna tu. Tak buat. Salah, ni warna hijau tu. Macam tak cantik. Salah warna tak cantik. Dan rambut macam terang. Tapi kat luar ni macam gelap sikit lah. Tapi okey je lah. Hijau. So saya dah ada 4 slime yang warna berlainan. So sebelum saya lupa nak cakap, sebelum nonton cerita ini, please subscribe and like and tekan bell. Yana Ali, tulis Yana Ali, nak Kisha Yana Ali. Kan? Okay. So hashtag colourful color. Hashtag colourful slime. Ungu, merah, hijau, biru. Hashtag colourful slime. Bye. Terima kasih menonton. Tapi sorry lah, video ni sekejap je sebab tak ada benda lain nak buat. So bye. See you later.